14,417 kesalahan jalan raya direkodkan di Selangor sepanjang tempoh 10 hari op khas Hari Raya Aidiladha 2024. Timbalan Pengarah JPJ Selangor, Dato' Ahmad Kamarul Zaman Mehat berkata 57,491 kenderaan sepanjang operasi itu. Notis saman ialah 11,118. Notis larangan penggunaan kenderaan ialah 1,338. Notis arah periksa kenderaan 1,407 dan notis penahanan kenderaan ialah sebanyak 554. Menurutnya lagi, sebanyak 13,417 telah diambil tindakan bagi pelbagai kesalahan.